kehangatan pilihan raya di 6 buah negeri kini, semakin terasa kehangatannya. Selain daripada ceramah politik, orang ramai juga turut sama berkempen untuk memastikan parti mereka mendapat kemenangan. Di Kelantan tular sebuah video memaparkan seorang lelaki berkempen dengan memakai pakaian ala hantu pocong sambil membawa bendera parti. Rakaman tersebut menarik perhatian netizen dan menganggap mungkin ada maksud tersirat yang hendak disampaikan oleh lelaki tersebut. Siapa sokong penyamun? Oi bangun yang lama mengelamun. Duit kau aku semuanya sapu. La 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 la. Terima kasih banyak.